Ke arah meningkatkan prasarana dan kemudahan rakyat, terbaru satu lagi projek teknologi hijau akan dibangunkan di Loji Rawatan Kumbahan Pantai, Kuala Lumpur. Dinamakan sebagai projek pembinaan Loji Rawatan Kumbahan Pantai 2, P2STP, ia merupakan projek di bawah pelan RMK10 yang menelan belanja RM983 juta dan dijangka siap sepenuhnya menjelang 2017. Menteri Tenaga, Teknologi Hijau dan Air Datuk Seri Peter Chin Fakui percaya pembinaannya mampu memberi manfaat kepada semua, terutamanya ke arah mengurangkan pelepasan gas karbon. Kita akan menggunakan kaedah-kaedah teknologi hijau seperti kita akan menggunakan gas yang keluarkan dari loji itu biogas yang kita yang dikeluarkan dari loji itu dan gas itu boleh digunakan untuk menjana elektrik. Saya yakinlah loji seperti ini adalah satu langkah yang lebih baik untuk diambil oleh pihak kerajaan untuk masa depan. Beliau berkata demikian selepas menyaksikan majlis menandatangani perjanjian persefahaman MOU antara Kerajaan Malaysia dan syarikat Beijing Enterprises Water Group Limited BEWG bagi projek pembinaan tersebut. Ia ditandatangani oleh Ketua Setiausaha Kementerian Datuk Lu Tok Gi, Ketua Pengarah Jawatan Perkhidmatan Pembentungan Muhammad Akhir Muhammad Jiwa, Pengerusi BEWG Chang Hong Hai dan timbalannya Lee Hai Feng. Apabila siap kelak, P2STP mampu merawat kumbahan domestik daripada hampir setiap kawasan di pusat bandar Kuala Lumpur. Projek tersebut akan dilengkapi pusat rekreasi, kemudahan bersukan dan pusat komuniti.